Okay guys, so kita akan restore cover engine ni. So kita akan buka dia. Skru 1, 2, 3, 4, 5. Semua kali kita kena buka benda ni. Cuci, gosok, cat, lepas tu kita buat corak dia. Okay. Mula-mula kita kena buka cover head engine ya. Kita akan cuci guna sabun, lepas tu gosok atas pasir, baru kita akan cat. Jom, let's go.
siap basuh dan gosok. Lepas ni kita akan cat dia. Kita akan lap dia bagi kering dulu. Okay, jom. So kita akan cat putih dulu. Okey, seterusnya kita akan buat corak ni. Mula aku akan tekap dulu dia punya corak. Jom tengok. Okay gang, so kita dah siap dah. Seterusnya kita tinggal cat merah. Itu settle. Jom spray. Later. Okey, sebelum pasang ni jangan lupa letak gam gasket. Okey.
pasang. Okay, siap. Dah tutup, settle. Thank you for watching. Semoga bermanfaat. Okay.